ये तो ला ये ना जाऊँ ला माथी ला छोई ता गोए गोए ला गोए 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 छोई गोए ओ हनी ला जाऊँ माथी जाऊँ जाऊँ मत जाऊँ Like a broiler. Cerita ini mati peri lalu. Lupa. Kang Koko, kita foto mana? Tini mana tak? Lari je, lari je, lari je. Macanin lori cak apa apa apa. Wui, bunga macam tak bunga, bunga macam tak seluruh lalal. Cepat lah, cepat lah, cepat lah. Apa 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 dan ini curi, curi. Eh, nak kau terus apa teru? Kau terus dah lah. Wui, ada kau tu kau ada. Lihat kau, terus tahu ni na. La, perin jauh lagi lah. Jauh. Abi, gula ni ada. Dah, jangan jangan dah. Tak kerja lagi, na? Abi abi, bui jangan ini ni tak dapat kerja lagi. Ceri le sahre asal asal. Kita orang kalah elok banjau. Orang kalah elok banjau. Gula ni, eh? Kita dapat kerja ni ceri aye, abis kami ni, eh? La banjau. Istawa pernah awal ni, na? Istawa pernah ni sorry istirahat kuliah ni, oh. Aku kata orang ni sorry istirahat kuliah ni. Hmm? Hang kalai lo bandel lah, lo bandel, lo bandel, bandel. Ya. Kita ada lah. Hang kalai lo bandel. Kanani, kanani, kanani mana lah, kanani, tala kanani, awu awu mana ni kau lah. Kimi ni bagai sok ni bagai sih nong, tapi istop boiler ku saya setan sih ku istop boiler lah, lah tahu lah. Abui, ta. क्यों है बना ता आए आए ना सकी ना हो किसा हु करे हाँ गुई करे हाँ जब जब चो चो साता साता ला क्यों है वो बाल लोटिंग जाने छोड़ किस तो करने हैं ना नहीं किस तो करने हैं ना इंटर फेरी लोटिंग जा अभी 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 ओ अभी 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 क्या है ना अरे चलिए आज का
छोरी दान देखा देऊ न छोरी यता हेर्दै दान देखा देऊ दान देखा देऊ ला उला टिकिन टिकिन ला यता टिकिन ला यहाँ खस्यो भने त कहाँ पुग्छ नि फेरि छोरी यसरी हुच्छ गर्ने न है ला भन्देऊ हस् भन्देऊ खुटुकी त खोल्नु हुँदो रहेछ ल